ini. Tapi sebab tak ada jiwa yang nak saya sedang berbual dengan Allah. Kalau saya dengan berbual dengan Allah, semua yang lain tak dengar. Kalau puan sedang jawab telefon, boleh dengar tak orang panggil? Tak boleh dengar saja. Ini kekuatan sebab saya minta maaf, kita nak, kalau boleh kita nak sampai kuliah ini terus berubah. Tak ada banyak-banyak fikir. Sebab itu Quran tu sahabat nombor 1. Kalau kamu siapa? Kita siapa? Who are you? Cakap orang putih pula. Siapa kita? Tadi baca Asmaul Husna lebih. Nas'aluka ya man huwa Allah. Ya Allah. Macam tak berkenan. Ramai yang tak hafal hamba Allah ke tahu? Tak kenal maka tak cinta. Orang Melayu dah sebut dah, kita berkenalan dulu. Lahir tahun 51. Orang rahsia. Contoh, berkenalan dengan Allah tapi dengan Allah tak lekat. Itu baru sebut. Boleh sebut. Ya Malik apa maknanya? Ya Qudus apa maknanya? Ya Latif apa maknanya? Tak tahulah, kami tahu belajar nyebut je. Mana baru jadi tadika di mata Allah. Kamu belum lagi layak jadi mumayyiz baru. Belum balik pun. Baru boleh sebut tapi tak faham. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik. Ya Malik tu apa? Entahlah, kita sebut je. Ya Qudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin. Apa dia Muhaimin? Entahlah. Nampak dah? Itu yang sepotongnya. Tapi yang perempuan baca tadi apa? Yang sambung. Lagi tak faham. Boleh nampak? Maka perubahan yang nak dibuat, bukan sebut hamba Allah, tapi rasa 99 nama itu mengalir dalam darah saya. 99 nama Allah tu jadi rantai, jadi kalung, jadi cincin, jadi gelang saya. Sebut je yang mana. Baru layak ngaku hamba Allah. Kalau tidak baru bibir tak masuk ke perut pun. Boleh tak makan berjanjat-janjat dulu teluah balik. Kalau makan mesti apa? Telan. Kalau sebut ya Allah. Kalau sebut ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim, tertahulah. Apa Ya Rahman? Pengasih. Kalau kamu belum kasih dengan diri kamu belum kasih dengan orang keliling kamu, maka Ya Rahman tak hidup dalam diri kamu. Baru boleh apa je? Sebut. Belum pakai. Allah kata apa? Dapat ilmu apa? Amal. Kalau ilmu tak amal, beban. Amal tak ilmu, sesat. Ni yang kita bimbang. Sebab itu jangan main-main dah Asmaul Husna. Jangan main-main zikir munajat. Lembik je setengah macam tak makan 4 hari tadi. Hati-hati kalau nak baca sungguh-sungguh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lekat masuk dalam darah, masuk dalam roh, dalam jiwa, mengalir bersama darah dalam tubuh kita. Baru munajatnya diterima. Subhanallah walhamdulillah. Minta maaf lah tadi terdengar je. Kalau jerit pekik kat rumah kuat benar. Bila nak makan turun lah. Betul tak? Tapi bila nak zikir munajat nak minta dengan Allah, tapi mintanya apa? Bagi dah bagi, tak bagi tak apalah. Allahu akbar. Boleh nampak? Minta maaf banyak, itulah tak boleh dengar. Kalau saya dengar dan tak tegur, Allah hentak saya besok. Engkau dengar dia bisik setengah nyawanya. Okey, dengan hati, dengan sepenuh jiwa, samalah pergi umrah. Okey, kita lepas apa?
Niat ihram, pakai ihram, solat sunat ihram, kita kena baca apa? Labbaik Allahumma labbaik. Berapa minit? 5 minit tak sampai. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak. Itu kena jadi pejuang. Tak sampai masuk perut pun, apalagi nak masuk ke darah. Tak sungguh solat lah. Solat. Tapi apa dapat selepas solat? Apa perubahan selepas solat? Apa perubahan selepas Ramadan? Apa perubahan selepas memberi? Kita memberi je sombong. Dah ambil, jangan datang lagi. Kemarin kamu juga lagi. Makan hari-hari. Kemarin makan juga tak ada pula. Tapi nak buat baik takut hari-hari. Betul atau tidak? Maka sekali lagi kita nak bangun kekuatan. Allah itu ada di mana? Oh, tak tahu di mana. Tadi kita sebut nama Allah, betul? Sebab nak bercakap tentang penyucian. Bila pencucian kita apa? Bersih ke kotor? Oh, bersih tak payah cuci dah, balik je. Subhanallah. Makanya orang yang nak bersuci nak nyuci diri, betul? Maka kekuatan yang nak dibangun, pertama kita ada jasad, ada jiwa. Ada jasad, ada roh, kolam jiwa katanya. Maka untuk itu kita nak cuba macam mana nak cakap. Saya nampak, ya Allah, takut dah tu. Saya nampak puan yang menulis tu dia pakai jam. Puan pakai jam ke puan? Pakai jam siapa? Boleh datang sini tak kejap? Tadi ada banyak mikrofon ya. Okey. Puan pakai jam betul? Pakai jam. Yang bagi kat kawan tu dah. Saja je nak nanya sebab nampak jamnya cantik. Okey puan. Siapa namanya? Saya Salbiah. Puan tadi pakai jam betul? Pakai jam siapa? Angkat mikrofon tu besar sikit. Pakai jam siapa? Loh. Jam siapa? Jam siapa? Jam saya lah. Dapat jam dari mana? Beli di kedai. Ya Allah, takutnya nak jawab. Soalan paling senang ni. Tapi bila nak jawab, ini orang oh. Bukan angkeh. Saya minta maaf Tuan Imam, Tuan Syekh yang ada-ada. Kami menghargai tuan-tuan dan perempuan. Mungkin tak sebut banyak, tak tengok banyak. Tapi jadi dah dapat bodyguard kami jadi kuat di sini. Okay, jadi kalau macam tak dipeduli itu maknanya bukanlah tak berkenan. Okay, perlu faham saya nak. Tak maaf banyak sebab kita Muslimah. Okey puan, belum habis. Saya ulang semula, puan pakai jam je ke tidak? Ya, beli di kedai. Okey, sekarang jamnya pakainya di tangan siapa? Dapat tangan dari mana? Bagi ke pinjam? Bagi ke pinjam? Pinjam. Kalau pinjam boleh ngaku hak sendiri tak? Boleh ke tak boleh? Pinjam. Saya nak pinjam gelas ni bawa balik, boleh tak? Tapi saya bawa tanya, opah ini gelas apa? Gelas Masjid Seremban. Saya boleh tak kata, ini gelas opah lah. Boleh ke tak boleh? Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Okey puan, puan pakai jam di tangan siapa puan? Dapat dari mana? Jawab. Salah tak apa. Ini atas dunia, atas tanah, belum bawah tanah. Okey, pakainya di tangan siapa? Dapat tangan dari mana? Anugerah, bagi ke pinjam? Bagi pinjam. Kalau bagi pinjam boleh ngaku hak sendiri tak? Boleh ke tak boleh? Boleh ngaku hak sendiri pinjam? Tak boleh. Jadi puan pakai jam di tangan siapa?
Tak boleh berhenti kat situ. Kalau tangan Allah, awak jadi Allah. Okey. Tangan yang Allah. Senang ke susah soalannya? Ini soalan pertama saya dia ajar macam mana nak kenal Allah. Boleh nampak? Semua orang akan kata ini tangan siapa? Tangan saya dapat dari mana? Allah bagi. Betul ke tidak? Betul ke bagi? Pinjam. Ya Allah, mata yang tengok saya sekarang tengok dengan mata siapa? Mata yang Allah. Jangan berhenti mata Allah. Mata Allah bukan mata kita. Tidak ada sifat-sifat Allah pada kita. Boleh nampak? Puan tengok saya pakai mata siapa? Mata pinjam dari Allah. Puan tadi jalan kaki masuk masjid pakai kaki siapa? Kaki pinjam dari Allah. Puan jawab soalan saya pakai mulut siapa? Mulut siapa? Pinjam dari Allah. Dengar ceramah saya pakai telinga siapa? Pegang dadanya. Jantung berjalan tak ni? Jalan tak jantung ni? Rasa. Ada tak yang dah berhenti? Masa duduk jantung jalan tak? Masa tidur jantung jalan tak? Masa berjalan jantung jalan tak? Kalau jantung berhenti, siapa yang jalan? Siapa gerakkan jantung puan-puan? Pernah tak jantung berhenti? Tak pernah. Jadi siapa yang gerakkan? Anda kita pakai jantung siapa? Jantung pinjam dari Allah. Bermakna Allah jauh ke dekat. Dia gerakkan jantung kita. Kita tak pernah tengok jantung kita. Allah gerakkan setiap hari. Darah kita ada yang berhenti tak? Siapa yang pusingkan darah kita? Tapi kenapa kata ini tangan saya, ini kaki saya, ini anak saya, ini rumah saya, ini mata saya suka saya lah, ini kaki saya suka saya lah nak pergi ke dok. Ni contoh. Terima kasih banyak puan. Minta maaf banyak. Soalannya macam soalan bodoh-bodoh aja. Ini soalan keyakinan. Bukan nak tahu Allah, tapi nak yakin di mana Allah. Nak yakin Allah itu siapa dengan aku. Apa hubungan aku dengan Allah? Minta maaf tuan, kasar sikit bunyinya. Ceramah saya memang opini buat macam mana. Okey. Kita siapa? Siapa kita? Hamba Allah sungguh-sungguh. Bangga jadi hamba Allah. Kuat jadi hamba Allah. Yakin. Jangan boleh sebut, siapa saya? Saya cikgu. Siapa saya? Saya suri rumah. Laju je jawab. Tapi bila siapa kamu? Hamba Allah. Dah macam nak pensan mati tak boleh. Apa jawatan paling kekal? Apa jawatannya kita bawa balik jumpa Allah? Apa jawatan? Hamba dia Datuk Tan Sri, Puan Sri, YB tak YB, doktor tak doktor, balik tak bawa. Itu jawatan atas bumi, bawah bumi kosong, bu. Kita bawa balik hamba. Sebab itu soalannya marah. Siapa Tuhan kamu? Sebelum sampai bawah tanah, sekarang tanya, siapa Tuhan kamu? Kalau tangan kita kata kita punya, putus hubungan dengan Allah. Kalau kaki kita kata ke kaki kita punya, maknanya matinya syirik. Jelas atau tidak? Oh, teruk ceramahnya marah-marah, garang-garang. Lekat dalam hati. Ni pegang tangan, syukur alhamdulillah ya Allah, tangannya masih boleh jalan ya Allah, boleh gerak ya Allah, boleh pegang anak ya Allah, boleh masuk ya Allah. Dengan tangan ini aku menulis, dengan tangan ini aku pegang Quran, dengan tangan ini aku berwuduk, dengan tangan ini aku masak, dengan tangan ini aku urus rumah tangga, dengan tangan ini aku belajar ya Allah. Selama ini aku tidak pernah bersyukur dengan tangan ini. Aku masih ngaku ini tangan aku ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim.
Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terima taubat kami ya Allah. Selama hidup kami rasa tangan ini kami punya ya Allah. Kami belum pernah bersyukur dengan tangan ini dari hari ini ya Allah. Hingga kami menjadi jemput. Aku nak bersyukur setiap hari ya Allah dengan tangan ini ya Allah. Engkau anugerahkan aku mata sejak lahir boleh nampak ya Allah. Tapi aku tak pernah bersyukur dengan mata ini ya Allah. Mata yang dapat melihat dunia, mata yang membuat aku boleh belajar, mata yang membuat aku nampak anak dan suami, mata yang membuat aku nampak alam ini ya Allah. Tapi aku tidak bersyukur kerana aku rasa ini mata aku ya Allah. Maka ampuni aku ya Allah. Aku tidak pernah bersyukur dengan otak ini yang buat aku pandai ya Allah. Aku rasa yang pandai ini aku, bukan engkau ya Allah. Aku rasa otak ini aku punya ya Allah. Maka aku tidak pernah bersyukur dengan otak ini, akal ini. Aku boleh membezakan siang dan malam, aku boleh membezakan najis dan makanan. Tapi aku tidak pernah bersyukur. Aku pergi sekolah ya Allah, aku ajar anak ya Allah, aku ada ilmu ya Allah. Dengan akal yang kau pinjamkan ya Allah. Ya Allah, kau bagi aku telinga boleh mendengar sampai dari dulu sampai sekarang ya Allah. Tapi aku tak pernah bersyukur dengan telinga yang boleh mendengar ini. Betapa sombongnya aku dengan pemberianmu ya Allah. Bangun kekuatan. Setiap hari tolong syukur apa yang kita bagi, dibagi Allah. Mata tidak akan boleh melihat tanpa izin Allah. Sebab ini mata pinjam dari Allah, guna untuk dekat dengan Allah. Bukan guna untuk tengok sinetron, bukan guna untuk tengok benda maksiat, bukan tengok benda-benda tak berfaedah. Lihat dengan mata kasar, lihat dengan mata hati. Aku ni siapa? Dari rambut sampai kaki tidak ada yang kita punya. Ya Allah, kita berasal dari alam roh yang tak ada tubuh, tak ada jasad. Ditanya Allah, bukankah aku ini Tuhanmu? Alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Kita ngaku ya Allah, engkau Tuhan aku di alam roh. Sebab itu baca bagaimana kejadian manusia yang membuat kita sombong, bongkak dan riak. Kita sudah mengaku dengan Allah sebelum masuk ke rahim ibu kita. Sebab itu ada roh yang masuk ke rahim orang Islam, ada roh yang masuk ke rahim bukan Islam. Tapi yang masuk dalam rahim Islam pun keluarnya tak sayang dengan Islam. Akhirnya Islam macam kapal selam, nampak macam Islam tapi bila ditanya tak Islam. Sebab kita tak rasa ini ciptaan Allah. Kamu kosong, apa pun tak ada. Roh itu seperti asap atau wap saja, ditiupkan ke rahim ibu kita. Nak sombong apa? Sebab itu seorang hamba Allah tidak pernah sombong, riak, ujub, tidak pernah kedekut, tidak pernah pandang hina orang, tidak pernah tak tolong orang, senang dengan orang. Bahagia jadi hamba Allah. Tengok muka berapa ramai tak boleh senyum. Berapa banyak mak yang garang, makan cepat, macam nak telan anak. Ramai ni muka garang-garang lagi. Okay. Apa sebab garang? Sebab mak dulu garang. Aku dapat keturunan mak aku jaga aku garang, aku pun jaga anak aku garang. Sedangkan zaman sudah berubah. Sebab itu ramai anak tak sayang mak sekarang. Ramai jangan mimpi anak nak suap makan kat kita. Sebab kita tak pernah suap anak dengan nama Allah. Kita tak pernah bagi tahu dekat anak ini makanan rezeki dari Allah. Yang suap ini tangan pinjam dari Allah. Kecuali tangannya dia tak boleh jalan.
Kecuali kakinya dah tak boleh gerak baru rasa, ya Allah, mahalnya kaki. Sebab itu kita tak rasa sihat ini mahal. Dua benda yang kamu selalu abaikan ialah waktu sihat dan